Selamat pagi, salam sejahtera. Berita yang menyedihkan daripada Anwar Ibrahim pagi ini. Beliau men-tweet, terima berita sedih sahabat kami, seorang tokoh peguam dan antara reformis terawal, saudari Kamar Ainia binti Kamaruzaman, telah pergi menyahut panggilan ilahi semalam. Saya doakan keluarnya kuat mendepani ujian. Semoga rohnya diberi tempat yang terbaik oleh Yang Maha Esa. Tweet terkini daripada Anwar Ibrahim, rasmi tweetnya. Berita menyedihkan untuk rakyat Malaysia. Al-Fatihah. Bye-bye. Thank you.